أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Ayat seterusnya adalah ayat yang ke-23 dari surah Ar-Rum. Ayat yang ke-23 dari surah Ar-Rum. Sama-sama kita membacakan ayat-ayat ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengurniakan pahala bacaan, mengurniakan keberkatan daripada ayat-ayat yang kita baca, dan mudah-mudahan kita akan mendapat pedoman, panduan daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadlih. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas samaa'i ma'an fayuhyi bihil arda ba'da mautiha. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrih thumma idza da'akum da'watan minal ardi idza antum takhrujun. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah tidurmu di waktu malam dan siang hari, dan usahamu mencari sebahagian dari kurniaannya. Sesungguhnya pada yang demikian itu
benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang mendengar. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunazzilu minas samaa'i ma'an fayuhyi bihil arda ba'da mautiha inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Dan di antara tanda-tanda kekuasaan, dia memperlihatkan kepadamu kilat untuk menimbulkan ketakutan dan harapan. Dan dia menurunkan air hujan dari langit, lalu menghidupkan bumi dengan air itu sesudah matinya. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang menyempurnakan, yang mempergunakan akalnya. Wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrih thumma idza da'akum da'watan min al-ard idza antum takhrujun. Dan di antara tanda-tanda kekuasaan ialah berdirinya langit dan bumi dengan iradahnya. Kemudian apabila dia memanggil kamu sekali panggil dari bumi, seketika itu juga kamu keluar dari kubur. Walahu man fis samawati wal ard kullun lahu qanitun. Dan kepunyaannya lah siapa sahaja yang ada di langit dan di bumi, semuanya hanya kepadanya tunduk, yakni kepada Allah. Wa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduh wa huwa ahwanu alayhi wa lahul mathalul a'la fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Dan dialah yang menciptakan manusia dari permulaan, kemudian mengembalikan, yakni menghidupkannya semula, dan menghidupkannya kembali itu adalah lebih mudah baginya. Dan baginya lah sifat yang maha tinggi di langit dan di bumi. Dan dialah Tuhan yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Sadaqallahul azim. Benarlah firman Allah Subhanahu wa taala yang maha besar. Tuan-tuan dimuliakan Allah taala sekalian, kita telah membacakan sebahagian daripada bukti-bukti atau tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang ditunjukkan melalui penciptaan pada alam semesta yang kita hidup ini, yang kita boleh lihat dengan mata kepala kita. Di antaranya yang telah kita baca pada minggu yang lalu, iaitulah kejadian manusia yang dicipta daripada tanah. Kemudian manusia itu berkembang biak, keluar daripadanya keturunan-keturunan. Mereka mempunyai isteri yang mereka hidup dalam keadaan berkasih sayang. Daripada isteri, suami dan isteri itu keluarnya anak-anak yang berkembang biak. Lahirnya puak-puak, kabilah-kabilah, bangsa-bangsa dan berbagai keturunan manusia yang mempunyai berbagai-bagai warna kulit dan berbagai-bagai bahasa pula. Dia bermula daripada penciptaan manusia yang pertama, iaitulah Nabi Adam alaihi salam.
Allah Ta'ala sebut ini adalah bukti yang pertama daripada ayat yang telah kita bacakan pada minggu yang lalu. Dan kita dah sebut, walaupun Nabi Adam alaihi salam dicipta daripada tanah, dan kita semua secara zahirnya dicipta daripada setitis air mani yang apabila dikaji ia juga berasal daripada tanah. Seterusnya Allah Ta'ala sebut ayat yang ke-21, tanda atau bukti kekuasaan Allah Ta'ala yang kedua. Ia menjadikan manusia itu berkasih sayang, berkeluarga, beristeri. Kemudian Allah Ta'ala sebut yang ketiga tentang kejadian langit dan bumi. Kemudian Allah Ta'ala sebut kepada kita tentang bahasa percakapan manusia dan warna kulit manusia. Dan dalil seterusnya Allah Ta'ala sebut, ni kena tengok belaka. Tadi tu semua dalil-dalil bukti itu adalah yang kita alami, kita alami belaka. Kejadian kita, beranak-anak, beristeri kita, berbahasa-bahasa, bangsa-bangsa berpuak-puak kita, warna kulit kita dikaitkan dengan kita. Allah Ta'ala suruh tengok orang manusia, ini kita je belaka, jenis manusia. Seluruhnya tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang kita baca pada malam ni, sambungan yang membuktikan kebesaran, keagungan Allah Ta'ala, Tuhan yang maha mencipta segala sesuatu dengan bijaksana. Disebut kepada kita dalam ayat yang ke-23 itu, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala ialah tidurmu di malam hari dan di siang hari. Di malam hari, wan-nahari wabtigha'ukum min fadlih. Dan di siang hari, yang mana kamu mencari kehidupan, mencari kurnia Allah Ta'ala. Tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, ni kita tengok diri kita, malam hari ni kita berehat. Wan nauma subata, tidur tu pula, lepas pada ni kita akan tidur. Tidur tu tuan-tuan sekalian adalah subata, kerehatan bagi kita. Malam kita tak bekerja, jarang orang bekerja. Ada orang kerja shift, jaga, polis, tentera, bomber, banyak. Tapi adat ataupun kebiasaannya, pada waktu malam kita berehat. Ni kita semua kita berehat. Kejap lagi kita tidur, kita berehat. Dan memang kita tahu bila malam sinonim dengan rehat dan tidur. Memang tak boleh nak lari. Kalau malam kita akan ingat tidur. Dan itulah yang dicipta oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala cipta malam tu memang untuk itu. Maka dengan sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita sendiri mengalaminya, maka kita tahu inilah kekuasaan Allah Ta'ala dalam menentukan kehidupan kita, supaya kita ada masa untuk berehat, ada masa kita untuk menyegarkan tubuh badan kita, ada masa untuk kita merehatkan seluruh anggota tubuh badan kita ni daripada bekerja. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah, siapa yang buat ni?
Manusia mana yang reka ni? Siang je, malam tidur. Fitrah. Sebenarnya aturan ini dibuat oleh Allah. Bukan pandai-pandai, bukan ada orang zaman dulu dia reka jadi siang malam. Tak ada orang reka siang malam. Dan tidak ada pula orang letak peraturan secara khusus, letak kata malam. Dulu dia letak tidur, macam orang buat benda-benda lah. Dia buat perancangan apa-apa semua sekali. Perancangan dia terjadi, maka dia kena malam dia kata kena tidur. Allah tak ada yang buat. Bukan manusia, bukan makhluk. Di siang hari pula tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut wan nahari wabtigha'ukum min fadli. Siang hari, pagi-pagi esok lepas subuh bertebaran di muka bumi. Yang mana pergi ke pasar berniaga, pergi ke pasar. Yang mana pergi ke laut, pergi ke laut. Yang mana pergi ke kebun, pergi ke kebun. Kita keluar pergi bekerja. Memang siang hari Allah Ta'ala jadikan ia waktu untuk kita mencari kehidupan. Sebab tu Allah Ta'ala kata wabtigha'a min fadli, wabtigha'ukum min fadli. Yang kita pergi cari itu apa? Fadli, kurniaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua bergerak bekerja. Allah Ta'ala sediakan kepada kita rezeki, kita pergi kerja. Kerja itu adalah sebab untuk kita mendapat rezeki yang telah disediakan oleh Allah Ta'ala. Maka siang hari itu menjadi tempat kita pergi bekerja, berusaha keras, letih penat pada waktu malam Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala buat siang sama, Allah letih kerja sama kita. Bolehlah juga mari sejik pagi. Jadi tuan-tuan sekalian, benda ni kita kena fikir. Allah Ta'ala kata apa? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Kalau kita tak fikir, kita tak dengar molek, kita tak fahami betul-betul, maka kita tak akan rasa ianya suatu yang menambahkan keimanan kita kepada Allah Ta'ala. Dan kita kata gitu, berapa ramai manusia di atas muka bumi, dia duduk rasa siang dan malam itu adalah perkara yang tidak ada kaitan dengan Allah Ta'ala. Dia tak rasa bahawa Allah Ta'ala mengatur kehidupan kita tu, sehingga kita ada masa rehat, masa bekerja. Tapi bagi orang yang mendengar, orang yang memerhati, orang yang berfikir, orang yang merenung, melihat kejadian-kejadian ini, akan timbul di dalam hatinya betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Tuhan yang maha bijaksana dan Tuhan yang meraihkan kemaslahatan hidup kita sebagai manusia yang perlu kepada bekerja dan perlu kepada rehat. Tuhan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Seterusnya Allah Ta'ala sebut ayat yang ke-24. Masih lagi tanda-tanda kekuasaan Allah. Kena tengok. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Dan di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, Dia memperlihatkan kepadamu kilat untuk menimbulkan ketakutan. Guruh bunyi, kilat, gong kilat bunyi.
peti petak peti pun. Orang dengar peti tu takut. Kita kalau kita alami kemarau, panas, lama tak hujan, tiba-tiba mari peti, mari guruh, popang ni, kita akan rasa takut. Khaufa, takut. Dalam rasa takut, dalam rasa takut ada harapan, taklah turun hujan. Dalam masa yang sama kita tahu peti guruh itu adalah di antara tanda-tanda bahawa hujan akan turun. Sebab tu disebut kepada kita, di samping rasa takut, tapi ada harapan di situ. Harapan untuk apa? Dengan suasana kering, suasana panas, suasana keadaan bumi yang tidak ditimpa hujan itu, tuan-tuan sekalian, masa bunyi guruh, takut, tapi dalam masa yang sama ada harapan yang besar, dan kita meyakini bila Allah Ta'ala turunkan hujan, ia akan memberi manfaat yang besar kepada manusia, kepada tumbuhan, kepada binatang, kepada bumi ini sendiri. Dalam keadaan takut, memang kita takut boleh dengar degung-regang bunyi peti, bunyi guruh, bunyi kilat. Maka Allah Ta'ala sebut, wa min ayatihi yurikumul barqa khawfa. Allah Ta'ala memperlihatkan kepadamu kilat untuk menimbulkan ketakutan dan harapan. Wa yunazzilu minas samai ma'a. Lepas daripada guruh peti itu, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menurunkan hujan. Dalam ayat yang lain, hujan itu adalah rezeki. Hari kita dah sebut banyak dah ayat-ayat yang berkaitan dengan ini. Allah Ta'ala ulang, suruh lihat, kaji, renung yang ada di sekeliling kita ini. Huwallazi ja'ala lakumul arda firasha was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Dialah yang menurunkan hujan daripada langit, lalu dia mengeluarkan daripada hujan itu pokok-pokok yang mengeluarkan buah-buahan yang menjadi rezeki untuk kamu. Kita tunggu je, tak jadi sekarang hari ini. Tak. Jadi pun super ini tak syukur juga, tak jadi bunyi. Jadi tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala kata dialah yang menurunkan hujan, ma'an hu'ai, yakni air hujan, fayuhyi bihil arda ba'da mautiha, dan dialah yang menghidupkan bumi selepas daripada matinya. Allah Ta'ala kata, inna fi dhalika la ayat liqaumin ya'qilun. Yang demikian itu, sesungguhnya pada demikian itu menjadi tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang berfikir, orang yang berakal, orang yang menggunakan akalnya. Tuan-tuan tengok ayat yang pertama, Allah Ta'ala cerita tentang kejadian manusia, kemudian Allah Ta'ala sebut akhir sekali ayat yang 21, liqaumin yatafakkarun, berfikir, bagi kaum yang berfikir. Ayat yang 22, la ayatin lil alimin, bagi orang yang berilmu, orang belajar. Yang ketiga, orang yang guna telinga dia.
liqaumin yasma'un. Yang keempat, liqaumin ya'qilun, bagi orang yang ada akal. Orang yang ada akal. Jadi tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, ini semua ni Allah Ta'ala suruh lihat. Maknanya kita ada diri satu lagi, diri melihat. Sebab Allah Ta'ala khabar ni dia cerita pasal lihat. Suruh tengok tanda-tanda ni dengan mata kita, walaupun dia tak sebut sini. Sebab kalau kita tutup mata ni, telinga kita tak dengar. Dan yang dengar bunyi guruh kita dengar lah, tapi kalau pokok pun dengar. Kejadian manusia kalau dah dengar, tak dengar. Nah, kejadian langit dan bumi dengar, tak dengar. Kecuali bila orang bercerita. Kejadian malam, siang, tuan-tuan sekalian, dengar, tak dengar. Jadi benda tu dilihat. Semua tu benda-benda tu dilihat. Penciptaan manusia tu dilihat. Mana deria mata kita adalah sangat penting untuk melihat keagungan Allah. Disebut fikir, ya'qilun, yatafakkarun, itu akal. Ilmu itu berkait dengan akal. Yasma'un, dengar, berkait dengan deria pendengaran kita. Deria ni sangat penting. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kalau kita tak guna, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal insi wal jin, minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah Ta'ala sebut banyak dalam kalangan jin dan manusia yang kami humbang dalam neraka, kerana mereka punya hati tapi tak guna untuk berfikir, untuk memahami. Mereka punya mata tapi tak guna untuk melihat. Mereka punya telinga tapi tak guna untuk mendengar. Macam tak ada telinga, macam tak ada mata. Allah Ta'ala kata mereka itu seperti binatang, ulaika kal an'am, bahkan lebih sesat daripada binatang. Mereka itulah orang-orang yang lalai, ulaika humul ghafilun. Tentu sekalian, ya, bila kita renung di sekeliling kita, kita akan lihat keagungan dan kekuasaan Allah, kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita akan rasa Allah Ta'ala ni Tuhan yang Maha Kuasa. Dia timbul daripada apa, tuan-tuan sekalian? Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia bermula ayat daripada ayat sebelah lagi. Ayat sebelah tu dia cerita Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilaihi turja'un. Dia nak khabar pada kita Allah memulakan penciptaan manusia, kemudian dia mengembalikannya semula, menghidupkannya, kemudian kepadanya dikembalikan. Semua Allah Ta'ala sebut tentang ayat-ayat tanda-tanda keagungan kebesarannya. Allah Ta'ala nak khabar, bukanlah sesuatu yang payah bagi aku menciptamu, dan bukan payah bagi aku untuk menghidupkan kamu kembali selepas daripada mati. Yang pastinya kamu semua akan dikembalikan kepada Allah. Seolah-olah Allah Ta'ala kata begitu. Tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut lagi ayat yang ke-25. Wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrih. Tadi bermula daripada diri kita, daripada diri kita Allah Ta'ala mula. Daripada penciptaan Nabi Adam, diri kita sendiri, sekian. Habis diri kita, Allah Ta'ala mau tengok atas pula. Nak khabar mu tu mana besar dengan langit dengan bumi. Diri kita ni kalau kita tengok dengan langit dengan bumi, mana besar?
Dah usah kata langit bumi, dengan tiang tu dah besar kita. Dah. Sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala kata di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah berdirinya langit dan bumi dengan iradahnya. Ya. Tadi kita duduk renung, tengok pada diri kita, nak kita nak tanda atas pula. Tengok langit, tengok bumi. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah, Allah Ta'ala kata apa? Mau ingat, tengok langit dan bumi ni, bumi tu dia duk gantung. Tidak ada yang mengikat dia dari atas, tidak ada yang menahan dia daripada bawah. Bumi yang bulat, tak ada yang tahan dia daripada bawah duk gitu. Dia kata ni bumi, tak ada benda tahan duk bawah. Kada tuan-tuan tengok nampak hak macam geluk, hak duduk dalam makmal saing tu, kita duduk tengok dia ada benda tahan bawah. Geluk bumi kau. Ada setengah boleh jadi dia buat gantung gitu. Dia tak ada duduk tengah-tengah gitu, jatuh. Tu bumi. Tengok atas langit tuan-tuan sekalian. Tengok atas langit. Ada tiang ke tak ada tiang? Ada tiang ke tak ada tiang? Maka tuan-tuan sekalian, ini semua Allah Ta'ala sebut kepada kita tuan-tuan sekalian, supaya kita dapat melihat dengan mata hati kita, dengan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala jadikan tu semua, Allah Ta'ala pegang dengan kekuasaan dia. Allah Ta'ala yang uruskan dia. Dia ada landasan dia. Langit, bumi ada landasan dia. Langit tidak ada atas. Matahari, bulan, bintang yang bergerak antara langit dan bumi itu ada. Wasyamsu tajri li mustaqarril laha. Wasyamsu tajri, matahari itu bergerak li mustaqarril laha. Dia bergerak atas tempat yang tetap. Tetap. Matahari itu tak dia naik alik nu, esok dia naik alik nu pula, lusa naik alik nu pula. Tidak gerak gitu. Dia ada tempat yang tetap, dia gerak tu Allah Ta'ala atur dia. Kecuali dekat nak akhir kiamat lagi, Allah Ta'ala pusing dia. Hak naik kat alik ni jadi naik kat alik ni pula. Bumi yang Allah Ta'ala jadikan ini adalah tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Langit yang Allah Ta'ala jadikan ini, yang tidak ada padanya tiang yang menongkat dia, yang tongkat dia tak ada. Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah lah yang mengangkat langit tanpa tiang sebagaimana yang kamu lihat. Wa yumsikus samaa'a an taqa'a 'alal ardi illa bi'izni. Allah lah yang memegang langit supaya tidak jatuh ke atas bumi melainkan bila tiba masanya dengan izin Allah. Allah Ta'ala pegang langit bumi. Kita dah cerita acak kali, tuan-tuan pengajian pernah rasa takut langit yang tak ada tiang, runtuh dak ni. Tak ada. Kita bergerak tuan-tuan sekalian dalam rasa amannya. Di malam hari kita tengok bulan, di siang hari kita tengok matahari dengan rasa amannya. Kita berjalan tahu matahari itu tak akan jatuh. Malamnya bulan, bintang yang ada kita tengok, kita rasa aman, tak akan jatuh. Langit tak akan runtuh. Ada orang rasa takut jalan bawah langit. Ya kedok, tak ada tiang kan runtuh. Amannya kita tuan-tuan sekalian berjalan. Allah Ta'ala sebut, dialah yang buat.
Tetapi ingat ya Allah Ta'ala kata, thumma idza da'akum da'watan minal ardi idza antum takhrujun. Kemudian, yakni satu ketika nanti apabila dia memanggil kamu sekali panggil dari bumi, seketika itu juga kamu keluar daripada kubur kamu. Nanti di hari akhirat Allah Ta'ala kata, kamu yang duduk di dalam bumi ini, yang dimatikan oleh Allah, dikuburkan dalam bumi, nanti satu suara yang akan memanggil kamu, akan mengeluarkan kamu daripada dalam kubur. Dan kamu akan datang keluar daripada kubur tu, keluar sendiri. Tak orang pergi korek dah, tak ada orang pergi korek nak keluar, tak ada. Macam ni kalau mati, kita lock golek situ lah. Kena akad orang pergi tanam. Tak pergi bangun, tak ada orang tolong pergi korek dah. Bila Allah Ta'ala panggil, semua akan bangun. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, dalam ayat yang lain, yauma yakhrujuna minal ajdasi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Hari di mana mereka itu, yakni manusia itu, dia akan keluar daripada kubur-kubur mereka dalam keadaan bersegera, keluar cepat-cepat. Macam kamu dulu, macam mereka dulu di dunia, berkejar-kejar pergi menyembah patung-patung sembahan mereka. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdih wa tadhunnuna illa bistum illa qalila. Allah Ta'ala sebut, pada hari itu Allah menyeru kamu, Allah panggil, lalu kamu menyahut seruan Allah Ta'ala dengan memujinya. Lalu kamu yakin bahawa kamu tidak tinggal di muka bumi itu melainkan sekejap saja. Dalam surah Yasin kita duk baca sama, in kanat illa sayhatan wahidah fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Tidaklah datang kepada mereka itu melainkan satu suara yang kuat, sayhatan wahidah, teriakan. Bila dengar suara itu, fa idahum jami'un ladaina muhdarun, dengan serta merta semua yang ada itu akan datang ke hadapan Tuhan, hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada masa itu Allah Ta'ala kata apa? Walahu man fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Dan kepunyaannya lah siapa sahaja yang ada di langit di bumi, semuanya kepada Allah Ta'ala akan tunduk. Siapa sahaja di atas dunia, raja yang gagah perkasa, orang yang kaya, orang yang ramai pengikut, orang yang durhaka pada Allah, orang yang taat kepada Allah Ta'ala, pada hari akhirat kelak tuan-tuan sekalian, semua akan tunduk pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala kata, wa huwal ladzi yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Tuan-tuan ingat ayat yang ke sebelah? Tuan tengok, tuan-tuan tengok ayat ke sebelah. Allah yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Allah Ta'ala kata dah, wa huwal ladzi yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Dialah yang menciptakan manusia daripada permulaan, thumma yu'idu, kemudian dia mengembalikannya, yakni menghidupkan semula. Wa huwa ahwanu alaihi. Allah Ta'ala kata, hidup semula orang tu bukan payah bagi aku. Walahul mathalul a'la fis samawati wal ard. Dan baginya sifat-sifat yang maha tinggi di langit dan di bumi. Wa huwal azizul hakim. Dialah Tuhan yang maha perkasa, yang dia boleh buat apa saja. Al-Hakim, bila dia buat sesuatu dengan penuh hikmah, dengan penuh kebijaksanaan, mempunyai kebaikan di sebalik suruhannya, mempunyai keburukan di sebalik larangannya, maka Allah Ta'ala itulah yang maha bijaksana,
yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, marilah kita merenung keadaan di sekeliling kita. Biarlah sampai renungan itu ke dalam hati-hati kita, yang menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beberapa ayat yang kita baca itu boleh kita ambil sebagai pedoman untuk kita hidup di atas muka bumi dalam usaha kita mencari keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq li hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam. Tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, ada beberapa pengumuman. Yang pertamanya, pada 16 bulan 16 Ustaz Muzani Abdul Rahman, 16 hari bulan ni, hari ni 5, 10 hari lagi, hari Khamis malam Jumaat, hari Khamis malam Jumaat, Ustaz Muzani Abdul Rahman akan datang berkuliah maghrib. Kemudian 28 hari bulan, 28 hari bulan ni juga, bulan 1, Ustaz Sahibus Samaha, Datuk Dr. Zulkifli Muda, Mufti Negeri Terengganu, juga akan datang berkuliah maghrib di masjid kampung kita. Seluruhnya pada 16 hari bulan 2, InsyaAllah 16 bulan 2, lambat lagi tapi khabar dulu. InsyaAllah saudara Firdaus Wong Abdullah, saudara Firdaus Wong, tahu dah Firdaus Wong, Firdaus Wong Abdullah. Buka dululah YouTube tu tengok. Buka tengok dulu macam mana dah. Baru kita rasa mood untuk nak mari dengar, nak mari tengok, nak jumpa. Jadi orang muda, budak muda lagi, tapi telah mengislamkan ramai orang. Okey, jadi insya-Allah kita jemput dia mari sama-sama dengan kita berkongsi. Okey, 16 hari bulan 2 ni lah, di masjid kita juga. Kadar itu, wallahu a'lam.